Ini yang berlaku di dunia Islam hari ini. Perang di sana, perang di sini, perang di sana, perang di sini. Perang senjata, kita alhamdulillah belum perang senjata, baru perang mulut. Baru perang suak khabar. Jangan lebih dari itu. Berdoa banyak-banyak. Selalu sembahyang hajat, cukuplah perang mulut. Cukuplah perang suak khabar, jangan sampai perang senjata. Parahlah kita, teruklah kita. Sedangkan tak perang pun kita dah melepek. Dah parah, papa gedana, hina di mana-mana. Nak perang senjata semua kita. Na'udzubillah, wal'iyazubillah. Mudah-mudahan Allah jauhi. Jadi bila kita lakukan secara yang ketiga, kita sudah jatuh dosa. Kalau tak boleh cara ahsin ilaman asa ilaik, buatlah cara orang salih hadapi. Walaupun tak boleh buat baik, tetapi sekurang-kurang tidak balas di atas kejahatannya. Dia tidak menghukum, tapi biarlah Allah yang menghukum. Sebab yang melakukan kejahatan itu hamba Allah, bukan hamba dia. Dia tak berhak menghukum. Ini caranya kita berhadapan dengan golongan yang pertama, itu hasad dengki orang mukmin. Cara kita berhadapan dengan golongan yang kedua, iaitu orang munafik. Siapa itu orang munafik? Bagaimana sifat orang munafik? Sebelum saya nak menceritakan bagaimana kita nak berhadapan dengan kejahatan orang munafik, saya nak menyebutkan sifat-sifat orang munafik melalui Al-Quran. Allah tak tunjuk satu-satu orang, tetapi Allah memberitahu sifat-sifat. Dalam Quran Allah berkata begini, sifat orang munafik itu. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Wa idza khalau ila syayatinihim qalu innama ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Ini salah satu sifat orang munafik yang Allah ceritakan melalui Al-Quran. Sifat orang munafik itu bila dia bertemu dengan orang mukmin atau bertemu dengan orang Islam, atau nanti dia datang nanti bergaul dengan orang Islam di masjidnya atau di surau-suraunya, ataupun di merasah-merasahnya, ataupun di perkumpulan-perkumpulannya, mereka mengaku dia beriman. Kami serta kamu, kata dia. Artinya dengan kata-katanya lain, bila dia bersama-sama orang mukmin sikit sebanyaknya, apa yang dibuat orang mukmin itu dibuat. Orang mukmin semayang, dia ikut semayang. Orang mukmin puasa, dia ikut puasa. Orang mukmin ikut buat majlis Maulid Nabi, dia pun sama. Orang mukmin buat majlis Isra Mi'raj, dia pun ikut serta. Kadang-kadang beri demo, kadang-kadang dia ikut sama, dengar ceramah sama. Jadi dengan dia campur tangan dalam majlis-majlis Islam, majlis-majlis baik, seolah dia mengisytiharkan dia mukmin juga. Kalaupun tidak lisanul makalnya mengisytihar, lisanul halnya mengisytiharkan yang dirinya mengaku beriman. Macam orang mukmin itu juga. Tetapi bila wa idza khalau ila syayatinihim, bila dia pergi kepada konco-konconya, kawan-kawannya, pemimpin-pemimpinnya, kepada klik-klik dia, kalaupun tidak lisanul makalnya berkata, lisanul hal berkata, kami sebenarnya beserta kamu, kami bergaul dengan orang Islam tu buat baik juga macam orang Islam buat baik, nak tipu mereka ya. Yang sebenarnya kami dan kamu. Maksudnya begini, bila dia bergaul dengan orang kafir minum arak, dia minum arak. Orang kafir berjudi, dia berjudi. Orang kafir bergaul bebas tanpa batas muda-mudi, dia pun buat sama. Orang kafir disko, dia pun disko. Orang kafir tunggang langgang, dia pun tunggang langgang. Jadi orang ni serba guna. Berguna di surau, berguna di masjid, berguna di madrasah, berguna di disko, berguna di tempat judi, berguna di kedai-kedai arak. Dia ni dikenal oleh semua golongan. Disanjung semua golongan. Dia menderma pun ke semua tempat. Surau pun derma, panpai pun lagi banyak.
Tabung jihad pun kadang bagi-bagi juga untuk ambil hati orang berjuang dan berjihad. Oh, tapi kalau dia leburkan di kedai judi, puluh-puluh ribu habis. Itu yang dimaksudkan wa idza khalau ila syait apa? Itu yang dimaksudkan oleh Allah dalam Quran tadi. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Wa idza khalau ila syaitinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Itu yang dimaksudkan. Kemudian Allah gambarkan lagi sifat orang munafik dalam Quran melalui satu ayat yang lain lagi. Tak silap saya, kalau saya nanti silap, saya nak minta yang Al-Fadhil kita, yang Tuan Hafiz kita yang hafaz Quran, tolong ingatkan saya. Al-munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'din ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydahum nasallahu fa nasiyahum. Maknanya lebih kurang orang mukmin laki-laki dan orang munafik laki-laki dan orang munafik perempuan. Jadi orang munafik pun perempuan pun ada. Bukan orang laki-laki saja, orang perempuan pun ada. Jadi orang munafik laki-laki dan orang munafik perempuan, mereka sentiasa bekerja sama, mengajak orang buat mungkar dan mencegah orang buat kebaikan. Tapi orang mukmin bagaimana sifat dia? Al-mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u min ba'din ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Orang mukmin laki-laki dan orang mukmin perempuan itu, mereka memimpin satu sama lain, kerjanya mengajak orang membuat kebaikan dan mencegah orang dibuat kemungkaran. Tapi orang munafik tidak mengajak orang buat kemungkaran dan mencegah orang buat kebaikan. Dia berbeza dengan mukmin yang asli. Mukmin yang fasik, dia berbeza dengan mukmin yang fasik. Mukmin yang fasik begini. Kalau dia tak buat kebaikan, dia tak alang orang buat kebaikan. Kalau dia buat kemungkaran, dia tak ajak orang buat sama. Bahkan dia tegah pula. Kalau ada kawan-kawan dia nak main judi, janganlah. Anak ni dia masa kecil dah dilatih main judi ni. Bukan anak suka. Anak tahu berdosa ni. Duit pun habis. Bukan pernah menang. Tapi apa nak buat dah dilatih masa kecil. Awak janganlah. Tak usah. Buang duit saja lagi pun berdosa. Saya tahu salah ni tapi apa nak buat. Tak boleh dah. Saya dah dididik main judi waktu kecil. Dia halang pula orang lagi. Tapi dia dah terlajak. Tak boleh lawan nafsu apa nak buat. Jadi kejahatan tu jatuh pada diri dia saja. Kalau dia tak sanggup nak menderma, dia tak alang orang menderma. Dia galakkan, elolah, baguslah menderma tu anan, tak tahu bila nak menderma pun tak tahu tadi. Itu bezanya orang munafik dengan orang fasik. Jadi orang munafik itu mereka lupa Allah dan Allah melupakan mereka. Jadi tarik munafik ni begini. Dalam kitab dikatakan yuzhirul Islam wa yubtinul kufra. Yuzhirul Islam wa yubtinul kufra. Melahirkan suasana Islam. Tetapi menyembunyikan kekufuran, menyembunyikan ada benda yang dia syak, ada yang dia ragu. Jadi hakikatnya orang munafik itu adalah kafir. Hakikatnya orang munafik yang sejati itu adalah kafir. Bahkan kedudukannya dalam neraka lebih berat dan lebih dalam lagi dibandingkan dengan orang kafir. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sesungguhnya orang munafik itu diletakkan dalam neraka yang paling bawah sekali. Mengapa? Sebab orang kafir jelas. Kafir Nasrani jelas. Kafir Yahudi jelas. Kafir Wasani, kafir menyembah berhala jelas. Kafir komunis ni jelas. Tetapi orang munafik ni kekufuran tak jelas sebab dia di dalam. Yuzhirul Islam wa yubtinul kufra. Dia datang ke tengah masyarakat Islam, dia belagak macam orang Islam, tapi dia datang ke masyarakat kafir, dia lebih kafir daripada orang kafir. Jadi hakikatnya dia kafir. Jadi oleh kerana Allah hanya menerangkan sifat-sifat orang munafik, tak disebutkan batang tubuhnya, jangan mudah-mudah kita menafikkan orang. Takut-takut nanti kembali kepada kita. Jadi perbahasan kita, bagaimana kita nak berhadapan dengan kejahatan orang munafik yang menghalang perjuangan kita, yang merintang perjuangan kita, yang selalu menyusahkan perjuangan kita.
Kalau kita lihat dalam Quran,